Apa yang perlu anda tahu dan buat? 1. Tutorial pindah chat WhatsApp dari Android ke Android. 2. Backup Chat WhatsApp guna email. 3. backup contact. Agar tidak hilang chat. 4. Proses Restore dari phone asal ke phone baru ambil sedikit masa. 5. Enjoy dan share jika bermanfaat. Dari phone lama, backup chat dulu guna Gmail. mula-mula, tekan titik 3 untuk masuk. Settings Saya guna bahasa Inggeris untuk WhatsApp saya. Sekejap. Ada feature transfer chat, tapi saya tidak tahu sejauh mana fungsi penuhnya. Boleh nak buat, tapi sebelum tu, perlu ikut step seterusnya dahulu untuk elakkan sebarang kehilangan, misalnya contacts. pergi chat, cari chat backup. Pilih akaun dan backup. Pada phone baru, masukkan email ke akaun Google seperti di WhatsApp tadi. Pada kedua-dua phone ini, Download and install app InShare. untuk pindah Contact nanti. Ini adalah paparan skrin pada phone asal, follow je. Ini adalah paparan skrin pada phone baru atau kedua, follow je arahan sampai siap pindah. Ha. Selepas dah siap pindah, jom ke langkah akhir, iaitu setup dan Restore WhatsApp pada phone baru. Ha. Dah siap. Selamat mencuba.